Okay guys, so untuk tambahan juga, alright, korang boleh datang untuk servis kereta Continental korang dekat AMD Auto Service. Nanti Amirul tinggalkan dekat ruang link komen dekat bawah. Yang kedua, Amirul akan tag dia punya Facebook dia sekali, alright. So boleh datang AMD Auto Service dekat Desa Tun Razak, Sungai Besi saja. Alright, so sebab apa saya suruh recommend datang kat sini? Sebab sini banyak mostly kereta Continental akan servis dekat sini. Dan customer Amirul, customer yang beli dengan company Amirul pun sama servis dekat sini juga. Sebab mudah, sebab dia memang dah biasa buat kereta Continental dan dia dah biasa buat MPV. MPV khususnya memang ramai datang sini lah. Memang customer Amirul memang akan datang sini. Sebab senang, Amirul boleh monitor, korang boleh datang jumpa Amirul juga dekat sini. Kita pun selalu ada dekat sini, alright. So yang tambahan lagi Amirul nak tambah adalah, alright, tidak lupa juga untuk spark plug, korang boleh tukar. Costing dia tak silap Amirul lebih kurang dalam RM300.50 aja untuk 4 biji, RM300.50 ke RM400. So spark plug kena pakai Mercedes original. So Mercedes original ni Iridium punya, okay. So spark plug ni pertukaran dia setiap 100,000 km. So bergantung, kalau rasa macam power korang sebu je 60,000, 70,000, tukarlah tak masalah. Ataupun 40,000 pun ada sesebu, boleh tukar tak masalah. Okay, dan tambahan lagi satu adalah minyak coolant Mercedes. Okay, minyak coolant Mercedes ni korang boleh pakai. Janganlah pakai minyak coolant Toyota. Janganlah pakai air mineral dia, air bukit lah, air mineral semula jadilah, air paling mahal lah. Janganlah pakai minyak coolant original Mercedes. Sebab apa? Sebab kereta Continental ni, bagi tak tahu tip eh, dia panas, dia cepat panas, dia overheat, dia memang cepat panas. Dia perlu satu sistem penyejukan yang sangat cepat dan efektif. So kita kena pakai barang-barang part yang orang kata disuggestkan oleh pemain, sama ada pakai original coolant ke, okay, ataupun pakai yang performance coolant ke, ataupun tambahan kipas ke, ataupun tambahan coolant, ataupun tambahan intercooler ke. Ini adalah suggestion daripada pemain supaya bagi dia cepat sejuk. Bila kita rembat 360 km per hour, kita boleh sejuk dia terpincin dalam keadaan normal. Alright, so ini adalah tip-tip sikit untuk Amirul bagi kat korang, supaya korang boleh datang servis kereta Continental korang dekat AMD Auto Service. Alright, so guys, stay tuned, follow this video and enjoy this video. Kita siap buat exhaust sebelum remap, so kita dengar exhaust standard dia macam mana. Rem, hai, kita sport rem, kita akan masuk sport rem. Post abang yang waktu kini, saya rasa ramai anak muda yang hipster sekarang posting kalau gambar keluar baby mesti style macam ni lah. Tapi belum tentu kalau diorang ada A45 lagi teruk kalau diorang bergambar. Ok guys, so kalau beli A45 mesti ada emblem ni, turbo formatic, right? So kiri dan kanan semua, ni tak tahu ni emblem apa. Ok, so now kita nak cerita pasal tayar rim dia. Ok, untuk rotor disc dia, dia pakai 4 port. And then piston, dia punya caliper brake dia, dia pakai 4 port juga. So this is a size 4 port. Dan cukup cantik dah. Kalau nak bagi nampak penuh lagi, pakai 6 port. Okay, cuma original dah 4 port. Okay, yang kedua, kereta ni original dah sampai dengan PS4 punya Michelin tayar. So memang tak payah tukar, memang dah high brand punya, paling quality, paling bagus sekali. And then size tayar of course lah 2, 3, 5, 40, size 18 inci lah. Kalau edition 1 punya rim is 19 inci yang batang penuh tu. Okay, so this is one, the standard one 2015. So sama juga 2, 3, 5, 40, 18. Cuma this one is a old facelift punya design rim. So this one is a new facelift. Okay, jom. Okay guys, so saya kena cerita pula di bahagian belakang. Okay, belakang ni adalah subjektif sikit. Sebab nak nampak yang belakang ni lain. Kalau dah dia convert body kit, tak nampak lah lain. Satu benda dia akan spoil. Yang pertama adalah of course dia punya lampu. New facelift design 2016, dia bentuk C terkeluar macam ni. Kalau yang ini 2015, okay, sini macam ni. Okay, so itu perbezaan lampu design je lah untuk bahagian belakang. Sebab depan dia sama je. Yang kedua, of course, bumper belakang dia ada sedikit sama bentuk size, cuma cutting sensor dia cuma lain sikit. And then yang kedua, kalau original standard dia tak ada diffuser. Okay, so yang ni dah siap diffuser lah, sebab dia edition 1 package body kit. Dia siap diffuser original. Okay, yang the third thing is, kalau Amirul nak tunjuk dekat sini, okay, dalam untuk spare tayar dekat belakang ni, dia ada sound system lah. Mengkanda punya base sound system. So ada yang tool kits untuk, jangan risau kalau
tayar pecah, meletup tepi jalan ke, semua ada toolkit dekat dalam ni. Dan ada setengah dealer dia tak bagilah. It depend on kereta yang sampai original macam mana eh. It depend eh, nasib. Benda ni nasib. Ada-ada, ada yang tak ada lah. Alright, so one is the spoiler one lah. Alright, ada yang suka pasang emblem edition 1 model lama dulu, ada stiker merah dekat tepi ni, stripe dekat side mirror sikit warna merah untuk mendapatkan edition 1. Tapi tak yalah, saya biar maintain macam ni, biar dia main matching hitam putih. Stiker silver, okay, rare. Jom. Okay, walaupun korang tak nampak abang, tak apa, korang boleh cerahkan brightness korang. Sebab memang cuaca dah agak gelap sikit dalam bengkel ni. Okay, kita buat dekat bengkel kawan saya, AMD Auto Service di Desa Tun Razak. Alright, dia specialist untuk Continental punya kereta dan MPV. So pada customer kudus yang beli MPV, yang beli kereta Recon, yang tak tahu nak servis dekat mana within area KL dan Selangor, boleh datang ke AMD Auto Service di Desa Tun Razak, iaitu di Sungai Besi lah. Alright, so dekat workshop ni lah yang dia servis semua kereta daripada Kancil sampai ke McLaren. Cuma dia specialist untuk Recon punya kereta. Okay, so now this is specialist dalam ni. Okay, yang saya nak tunjuk adalah, of course, dia punya bucket seat. Okay, ini adalah bucket seat A45. Okay, ada yang datang dengan A45, kalau korang perasan, dia tak ada bucket seat. Dia datang dengan semi bucket seat, dia gemuk punya seat sikit. Dia datang dengan leather seat ataupun semi leather seat. Okay, this one datang dengan semi leather seat. Alright, so cuma dia Recaro bucket seat AMG. Okay, kalau nak convert ke Myvi, sebelah aja RM1,000, babe. Mahal. Yang kedua, the most important is, dia ada model yang datang dengan elektronik, ada model yang tak datang dengan elektronik eh. So remember guys, jangan terkejut. Okay, the third thing is, kita tengok dia punya trim panel dashboard dia. So dia macam ala-ala carbon gitu. So dia punya orang kata corong aircon dia warna hitam merah. Okay, that's why dia panggil A45. Bila racing spec, memang kita dah terkenal dengan orang kata warna merah, merah hitam, merah hitam. Daripada dulu lagi lah, zaman main kereta, zaman bermain Satria, Wira, tahun 99 tu, body C99. Okay, itulah memang emblem diorang daripada dulu. So yang keempat, okay, satu lagi abang tunjuk. Okay, ada setengah model yang datang dengan orang kata race mode. Okay, race mode ni adalah untuk 2016 ke atas saja. So ada model datang dengan race mode, ada model tak datang dengan race mode. Race mode tu bila guna, bila kita bawa awek lah. Bila kita bawa awek ataupun bila kita keseorangan tengok awek dekat sebelah, kita pakailah race mode. Okay, race mode tu lagi traction, lagi kuat, lagi padu. So ini adalah sedikit sebanyak daripada dalaman. Dan ada yang datang dengan panoramik. Okay, so ada yang tak datang dengan panoramik. Sangat enjoy bila ada panoramik sunroof, macam abang Milo cakap, the view memang best gila, tapi ada keburukannya. So pro and con, okay, korang yang decide. Okay guys, so now kita bahagian kepada bahagian enjin. Kita pergi ke bahagian enjin pula. Okay, so untuk bahagian enjin ni adalah lebih, orang kata, saya bukan pakar spesifik. Saya nak import pakar profesor pun dah nak turun pisang diorang. Okay, so tapi saya wakilkan diri saya sebagai prof. Okay, saya cerita pasal enjin sikit. Okay, so untuk enjin ni dia lebihkan kepada sangat subjektif. Sebab untuk A45 dia, ataupun orang kata A45, CLA45, so adik-beradik A45 lah kiranya, 45 punya spec. Okay, so diorang ada satu orang kata sistem diorang, yang di mana diorang diorang panggil benda ni adalah one man one engine. So diorang satu handmade saja, satu orang satu build engine. Okay, sebab diorang dah siap dekat kilang. Okay, Man, kau buat kereta ni Man, Jendul, kau buat kereta ni Jendul, Pean buat kereta ni. So diorang ada seorang spesifik yang akan buat. Contoh 5 kereta production, 5 orang ni akan keluarkan 25 pieces ke. So nasib. Okay, so kalau kita tengok nak ketara kan, jom. Untuk 2016 ni Drift Richman yang buat. Okay, so untuk 2015 ni ada lain, Jendul Jenak apa lah, Jenak Joran Watchlock, apa nama dia dah. Okay, so itu apa perbezaan dia. Okay, yang kedua, untuk model yang 2015 ni, horsepower dia 360 horsepower. Alright, untuk yang model 2016 new facelift, horsepower dia 370 horsepower ke atas. Okay, ada yang sampai 375, ada yang sampai 380, it depend. Edition 1, ada yang race mode 386 dah silap aku. Okay, so it depend, bergantung kepada spek yang dah siap daripada kilang, tak kisah UK ataupun Jepun lah. Alright, so the second thing is, kalau kita nak tengok, kita review sikit daripada segi ni. So yang pertama, kalau kita tengok dekat sini, kita tengok dia punya turbo, dia punya air filter, kedudukan air filter dia. So mostly orang akan modify. Okay, yang pertama aku tunjuk korang modify apa. Aku bukan nak beria cerita pasal enjin, korang bukan diplomat. Okay, dia nak cerita apa yang modify. Okay, untuk kita buat kepada kita punya horsepower increase, kita memerlukan beberapa part performance yang kita perlu tambah. Orang kata increase kita punya part performance, kita tukar dan kita tambah baikkan kita punya dari segi horsepower dengan dia bagi kita punya tuning torque kita. Okay, yang pertama ni cadangan saya sendiri eh. Kita buat R&D kereta ni. So standby, kita tengok, tunggu. Biar bila video lagi satu siap, horsepower dia berapa, korang tahulah nanti. Okay, so yang pertama, dia dah tukar caster punya downpipe. Alright, atas sampai bawah.
So kita tukar daripada standard, kita tukar daripada 4 yang ni. Sebab yang standard dia ada torque converter. So okay. Eh silap, catalytic converter. Aku main torque converter dia. So yang standard dia ada catalytic converter. Okay, yang tak standard ni lah kita buat modify. Ada yang bergulung-gulung, ada yang balut dengan bandage. Tak tahulah dia luka ke tak luka kan. Dia tak nak bagi overheat, dia nak bagi tahan panas pressure tu kan. Kalau kita tengok biasalah, kereta turbo dia akan buat benda tu. So bila kita tukar downpipe ni, so secara automatik lawaslah kahak dia. Pergilah kereta tu, bukalah angin dia seluruh luasnya. Alright. Tapi tidak samping juga, kita akan sambung juga dengan dia punya air filter. Okey. Untuk air filter ni kita telah modify pakai yang MST punya brand. Alright. So dia terbuka, dia open air macam tu. So memang dia ada satu corong, memang dia akan tutup bonet, dia akan masuk dekat corong angin ni. Okey. So dia panggil air ventilation punya system. So ada yang pakai yang paling high brand is Arma Speed. Okey, Arma Speed ni dia perlu pertukaran part. Dia tukar semua carbon. Dia pakai part carbon. Arma Speed tu saya rasa ringkungan harga 5000 lebih. Lebih pada 6000. Kalau MST ni setakat 2000 boleh lah tukar. Alright. So this is part yang kita tukar. Jadi abang tengok, abang belanja video bunyi dia macam mana bila dah tukar dengan sebelum standard macam mana. Okay. So ni adalah ruang. So korang boleh tengok dekat sini, dia punya part enjin dia memang solid, cukup padu dan cukup padat. Okay. Best ni orang beli A45 ni, of course lah harga dia affordable. Harga bermula daripada RM250,000 sehingga RM330,000, daripada 2016 sehinggalah kepada 2018. Okay. Yang kedua, sebab dia adalah satu kereta ni performance yang boleh kita bawa on the road CC rendah 2.0. Tak perlulah beli Mustang 2.3, tak perlulah beli Mustang 5.0. Yang ketiga, of course, kereta kecil. Bila kereta kecil, kuasa kuda tinggi, kita punya rasa daya kilas kita nak cilok tu laju. Macam Superman, okay? So that's why lah. Yang keempat, of course lah, dia aerodynamic punya kereta. Dan yang kelima, dia punya handling memang terbaik. Mercedes daripada dulu, handling dia memang terbaik lah. That's why Mercedes AMG dia sponsor Petronas F1, okay? Petronas lah, the combination dengan Petronas. Okay, itu sebab abang pakai baju topi. Okay, semata-mata abang pergi beli kejap dekat Aeon tadi. Alright, so now kita dah tunjuk sikit bahagian enjin. So this is bahagian standard punya enjin. So tapi standard ni pun Amirul dah suka perfect, padu dah. Okay, and lastly abang nak belanja sedikit bunyi dia. Macam mana standard dan macam mana untuk yang dah modified. Okay, jom tengok video sampai habis guys. Jangan lupa, jangan skip iklan, tolong abang, benda tengah PKP ni. Okay guys, so ini adalah standard. Kau bayangkan standard dia bapak berat tu. Ibaratnya kalau kita tengok dekat dunia ni, ada sejenis manusia yang hidung besar, ada sejenis manusia yang hidung kecil. Ada yang jenis bernafas tinggi, ada yang bernafas halus je. Okay, so depend. Maknanya dia perlukan sokongan. Sebab ni hidung dia besar, sebab apa? Sebab dia ada catalytic converter. So catalytic converter ni sebenarnya untuk mengorang kata bagi minyak jimat, dan lagi satu untuk bagi dia kata fuel ekosistem lah, untuk udara lah, zon bumi dan nipis lah babe. Aku dah tahulah ciptaan dia. So bila kita tukar, dia jadi ringan. So bila kita tukar besi part ni, okay? So downpipe ni memang wajib lah, antara perkara yang wajib kita tukar downpipe, dan of course lah exhaust belakang. Exhaust belakang depend, sebab original Mercedes A45 dah memang ada tuning. Dia dah panggil orang kata dia punya throttle control dia memang dah siap. Kalau kita masuk daripada comfort kepada sport ataupun kepada sport plus, automatic dia terus buka, dia terus lawas. Okay, dia terus ibarat dia buka dia punya angin itu. Alright. Custom MST punya, so dia automatic. Okay, korang tengok kat sini. Okay, abang belanja satu, abang rem satu kali, korang boleh perasan dia punya bunyi blow off dia. So kita stand tune, kita tengok dengar bunyi dia. Right. Okay, so guys, dah, jangan bising-bising, nanti jiran marah. So
bergantung kepada jiran korang lah. Ada jiran yang okey, ada jiran tak okey. Tak payahlah buat ezo bising-bising. Orang marah. Orang marah. Aku kalau duduk rumah pun, mak aku pun marah. Hey, kenapa jiran kau bising? Padahal anak dia lagi teruk ezo. Okay guys, so ini adalah sedikit sebanyak yang Amirul cerita. So dalam video ni juga Amirul ada selit juga pasal servis maintenance untuk Mercedes M45 dan penjagaan dia. Amirul dah beritahu pasal harga. So kau boleh contact Amirul di klik link WhatsApp Amirul dekat bawah ataupun PM di Facebook page MRC TV dan Malay Reconcar punya Facebook page. Yang kedua, terima kasih banyak-banyak pada yang support, pada yang sentiasa follow MRC, pada yang sentiasa menanti-nanti, pada yang customer, ada je ramai customer yang PM, DM Amirul, bang buat kereta ni, bang buat kereta ni, bang buat review kereta ni, bang buat review kereta ni. Bro, saya ada 24 jam je bro. Masa saya sangat limited. Kalaulah saya betul-betul korang support saya, subscriber saya dah 100k, bolehlah gua duduk rumah buat review, senang buat duit. Tapi saya ada kerja hakiki saya, iaitu menjual kereta dan membantu orang ramai untuk mendapatkan kereta impian orang. So guys, terima kasih banyak-banyak pada yang follow MRC TV dan jangan lupa subscribe lagi sekali. Alright. So stay tune. Terima kasih. Assalamualaikum.